Borong bayar kupas pahitnya borong. Perlu intelektual sini. Borong norok. Haji haji yang itu ko nak kemana nak awak sih kan awak? Awak nak sekarang kemana? Ku sekolah ni mendo pro nak kemana itu pro tak haji. Hai ayang ko. Ini hai tu ngomu. Bahaya orang kuno, pati mung kuno bukan orang tua tu. Pati mung tu tak usah rakan ya. Kamu kerengkai tu tuan aku dah buat tuh kamu. Mungkin tu tuan aku tak kerengkai orang lain. Kamu ini kamu. Suasde. Kamu bro. Kamu toro no. Budar kan. Budar kan. Budar dia kan. Tahu macam. Kalau kotna, kuno kotna, udang. Kotna tu tahu zara tu kuno gula niak. Kacang kacang sama lagi. Kamu bo bo sit kelai, bo konstinsi ni, bo part kelai. Kamu dekwa zola. Cepat. Kalau macam hari. Bo sekolah mo? Kamu RC school. Dekwa zola zaman tu nak ni. Nah RC school. RC school. Ini bung tamo. Bawa jenti. Kami ke perusa. Di sekolah mana? Di sekolah bagan. Di sekolah bagan. Budar kah? Banyak pun. Banyak pun. Sabu dan aja. Sabu dan aja. Akhirnya bawa bawa sih. Ada kah? Orang kuno kau tanya macam mana bahaya itu? Iya pula, di kau kesan kesan pula. Kesan kesan pula. Kuno kaisa kuno mahal kau tanya parti mengurus kuno kiri. Kiri, kesan kesan lah. Tapi kalau kesan-kesan kan betul, tuan buat light on. Kesan-kesan kan, kau pun ia le, kesan-kesan kan light on le. Five, six, four.
Maluti. Kamike? Gagra. Gagra. Budarka? Riako.
Tanya asu tong sangkara. I lan bang jong kun jong ta. Lan bang o. Bu pro khai mani. Jeng dos tau khai mani. Dos tau khai mani. Bud mari ya. Kuno gundu kulo tara tong ora gawa. Grib la. Lamara go kada kasu nong na kebo. Asu ya. Asu ya. Para dogo nok ro go kuno hungki sungki ro ro sa. Kriya. Grib la. Kam kring no. কোন ওয়ালে শুকলে তো তো তা বক্সা ধরতে যা কা নঙ্গে আর বুড় না নি লাইন কথা তো মনি বা আসুক তো মন তাই কি রে খনায়া কবলা খনায়া কোন বুংতাম ও কি বুংতাম নি নি আনতে আগুন দি দেব রমা কামি কে কে কপড়া বুড় রই থা রিয়া না সিমি তো বড় বেলা যাবা কবাং মানু বুড়ি রং নি লানি খুজাক নি পাশে কোথা তাকি খান বারাখা পাশে কোনো কেবিং নম্বর তো আমার বহুত রুনা ফাইটিন রক কাশ্মীর অবহের কেব আর তাবুক গন্ডু কল রক্ত টংকু না কাহাম করুন কলম নাম গো গো মিহিম রে মই ইয়া বাবা বাবা ফটো খুবি ঠিক আছে।